Beli dulu ke menyesal dulu? Beli dulu, menyesal kemudian. Tapi selalunya menyesal kalau tak beli. Saya Erwan daripada motoka. Okay, ciri yang pertama yang aku nak kongsi dengan korang, aku rasa aku tak pernah jumpa lagi kenderaan EV yang secantik ini. Dengan reka bentuk macam ni, selalunya kalau kita tengok kenderaan EV ni, dia memiliki reka bentuk yang lembut, yang membuatkan dia nampak sama je dengan kenderaan EV-EV yang lain. Tetapi bukan dengan Kia EV9 ini. Lihat sendiri, mempunyai garisan-garisan yang, yang tajam, yang membuatkan kenderaan ini nampak lebih garang. Tapi apa yang aku paling suka dengan karakter hadapan untuk Kia EV9 ini Dia memiliki lampu DRL yang panjang babe. Daripada sini sampai sini Dan lampu utama dia mempunyai bintik-bintik lampu LED Bukan satu, bukan dua Tapi dua belas Untuk setiap bahagian Selalunya untuk kenderaan EV tidak mempunyai bumper Inilah Tetapi untuk membuatkan bumper Kenapa kenderaan EV ni yang lebih menarik? Model ini didatangkan dengan lampu pada bahagian sini. So, bila waktu malam, dia membuatkan kenderaan ini nampak lebih menarik dengan lampu perumah. Yang macam ni, kat tepi ni pun ada lampu. So, kedua-dua belah ni pun mempunyai ciri daya tarikan yang cukup-cukup bergaya. Bahagian tepi, kau tengok, besar gedabak Kia EV9 ni. Aku rasa aku seperti hobbit, terlalu kecil panjang kendai ini lebih daripada 5 meter. Ketinggian kendai ini pun lebih tinggi daripada aku. Sebenarnya untuk membuatkan kendai ini nampak lebih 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 lebih, lebih berbeza dengan yang lain. Datang dengan kamera pada bahagian tepi Rim 21 inci Cuma Biasalah Selalunya untuk kendaraan-kendaraan -kendara EV ni Rekaan rim dia Lebih kepada Aerodynamic Untuk mengukuhkan lagi Kendaraan ini Adalah sebuah kendaraan SUV Datang dengan roof rail Datang dengan cladding Dan memiliki Pembegang pintu Yang tersembunyi Jom kita lihat Pada bahagian belakang Wah yang ini memang Saya sukalah sebenarnya Datang dengan spoiler, kombinasi warna badan dan juga warna hitam. Kat sini pun ada lampu brek ketiga. Kau tengok sendiri bagian belakang ni. Memang cukup-cukup menarik bagi saya. Lampu sangat futuristic. lampu merah. Lampu biasa kat tepi ni Dan mempunyai bilah-bilah yang lampu macam ni Wih, Memang susah untuk membuat kendera ini Selain didatangkan dengan dua kamera Untuk bagian belakang Ke atas ni dan juga pada bagian bawah ni Okey, Untuk atas ni adalah cermin pandang belakang Manakala yang ini adalah untuk reverse camera. Selainnya kalau orang beli EV ini dia untuk pemanduan yang dekat-dekat dan tidak boleh bawa ramai orang. Tapi yang ini lagi berbeza sebab Kia EV9 ini memiliki banyak tempat duduk. Kalau untuk varian ini dia memiliki 7 tempat duduk. Ada juga varian 6 tempat duduk. Tempat duduk depan ni boleh isi 2 orang. Manakala tempat duduk barisan kedua ni 3 orang. Tapi yang paling best aku paling suka sebab bila kita naik ni, tempat duduk bahagian belakang ni memang betul-betul selesa. Ada juga perehat tangan, 2 cup holder banyak poket-poket yang boleh kita simpan barang dua cup holder lagi pada bahagian tengah ni tetapi macam mana nak turunkan kursi ni ha, tak guna lagi ciri manual itu dah old school untuk model ni datang dengan ciri elektronik huh. ha. macam tu je tekan dia terus pergi tempat duduk belakang luas ke tak Wah, masih lagi luas untuk ketinggian saya 163 cm ni masih lagi luas masih lagi selesa Itulah saya kata Kia EV9 ni memang mempunyai ciri-ciri yang high tech. Kau bayangkan tempat duduk barisan belakang ni pun ada juga dengan USB kiri dan kanan. Panas, jangan risau sebab ke atas ni pun ada corong penyaman udara untuk barisan ketiga. Tidak semestinya kalau kau nak balik kampung barulah kau memerlukan tempat ruang yang besar untuk isi barang. Hari biasa pun boleh sebenarnya. Ada kata kalau korang nak pindah, kan nak bawa macam-macam barang. Apa yang aku nak tunjuk dengan kenderaan ini? Dia memiliki ciri yang high tech sebenarnya. Tidak perlu lagi turun kursi secara manual. Semua menggunakan butang saja. Ini pun dah luas. Kalau tak cukup lagi, kau turun je barisan yang kedua tu. lagi luas. Andai katalah kau orang jenis suka camping outdoor. Aduh, tak perlu risau. Tak perlu beli kemah Kau duduk je dalam ni. Siap boleh baring lagi. Kesat tilam ke apa, baring. Lepas tu ada katalah kalau kau orang nak memasak, nak apa-apa kan menggunakan elektrik. Kat sini ada plug 3 pin, tak cukup dengan tu, kau orang boleh guna V2L. Tadi ciri yang ketiga. Yang ini pula ciri yang keempat korang kena tahu sebelum membeli Kia EV9 ni. Selalunya untuk memiliki kenderaan EV ni orang akan takut range anxiety. Aku rasa untuk EV9 ni kita tak perlu risau dah. Sebab dia memiliki bateri yang cukup besar. Itu hampir 100kWh. So jarak pemanduan dia boleh mencecah sehingga 505 km. Itu sudah cukup jauh. Kalau aku nak balik Terengganu pun rasa tidak mempunyai sebarang masalah. Macam mana pula kalau kau orang nak mengecas Kia EV9 ni? Tak perlu risau. Dia memiliki ciri pengecas yang cukup padu bagi aku. Sebab dia untuk AC dia boleh menampung sehingga 11 kW yang mana mengambil masa lebih kurang 10 jam setengah untuk DC pula, ha oh, yang ini paling power lah sebab dia boleh menampung sehingga 350 kW. Tinggi tu sebenarnya. Masa pun agak pendek, mengambil masa lebih kurang 24 minit saja untuk kapasiti bateri 10% sehingga 80%. Yang kelima, tidak kedekut dengan ciri-ciri teknologi yang canggih untuk masa ini. Kita tengok sendiri, skrin yang cukup panjang, bersaiz 12.3 untuk infotainment, 12.3 untuk meter cluster. Ada juga HUD, yang ini yang aku paling suka aku rasa untuk kenderaan bawah 400 ribu ni, aku rasa inilah kenderaan yang memiliki skrin digital untuk pada bahagian tepi Kiri dan kanan mempunyai kerusi ventilated seat. Tereng mempunyai heater. Tempat duduk barisan kedua pun mempunyai ventilated seat juga. Tempat duduk untuk Kia EV9 ni memang dia betul-betul menyokong bentuk ataupun badan seseorang. Untuk pada bahagian tepi ni, dia boleh kecikkan boleh besarkan bila kita rapatkan sepenuhnya ni seolah-olah memandu dalam kenderaan yang mempunyai kerusi bucket Yang ketujuh, selalunya orang kata kereta besar gedabak ni lembab, slow. Kebayangkan yang kereta sebesar gedabak ini, kosong hingga seratus boleh pecut 5.3 saat saja. Okey, kelajuan maksimum dia pula boleh mencecah sehingga 200 km. Kendai ini dia memiliki 320 horsepower dengan 700 Nm of torque. Tinggi sebenarnya tu, babe aku memang suka lah sebenarnya bila drive kendai ni bila tekan je throttle berdesuk pergi ha, yang tu ini adalah salah satu kelebihan lah untuk kenderaan EV ini cuma dari segi pengendalian kenderaan ini agak berat so untuk layan seleko tu dia pun agak selesa sebenarnya memang best bagi aku bila aku layan kenderaan ini boleh dikatakan hampir menyamai sebuah kenderaan sedan lah Walaupun kadang-kadang aku agak takut sebab kendai ini tinggi. Tetapi untuk pengendalian memang best. Memang sedap sebenarnya. Jadi untuk perjalanan yang jauh, untuk naik bukit, untuk memotong kendai di hadapan. Memang betul-betul tidak mempunyai masalah untuk Kia EV9 ini. Cuma ada satu je yang aku rasa ralat lah untuk kendai ini. Sebab kereta ini agak besar untuk untuk aku serasi memandu Kia EV9 ni aku mengambil masa yang agak lama sebenarnya bila aku lalu jalan-jalan yang -jalan sempit ha, yang tu agak menakutkan sebenarnya sebab kereta ni besar nasib baiklah ha, untuk mengurangkan ketakutan itu nasib baik kendai ini memiliki kamera 360 darjah selesa ke tak selesa untuk kendai ini senang je selesa sebab dia dari segi suspension dia tidak terlalu keras tidak terlalu lembut Selain itu, ha, untuk membuatkan kita rasa feel lagi untuk memandu kenderaan ini, model Kia EV9 ini turut memiliki beberapa mod pemanduan seperti Eco, Normal, Sport dan juga My Drive. Memandangkan ini adalah sebuah SUV all-wheel drive, sudah pasti kenderaan ini boleh redah jalan-jalan yang agak lasak. Jadi, untuk model ini turut datangkan dengan beberapa mode Ha, sebagai contoh, kita boleh tukar kepada Snow, Mud dan Sand. Yang terakhir sebenarnya orang takut memiliki untuk kendaraan EV ni adalah takut cepat rosak. Tak perlu risau, babe. sebab kendaraan ini ditawarkan dengan warranty yang cukup bagus. Sebagai contoh untuk kendaraan ini ditawarkan dengan warranty sehingga 5 tahun ataupun 150,000 km manakala untuk bateri 8 tahun ataupun 160 km. Untuk Kia EV9 GT Line All Wheel Drive ini ditawarkan dengan dua varian. Yang korang nampak ini, yang korang tengok ini adalah tujuh tempat duduk. Ada lagi. Kalau anak tak ramai, korang tak nak muat ramai orang, ada enam tempat duduk. Untuk yang ini 7 tempat duduk Dia dijual bermula RM300,069,888 Manakala untuk 6 tempat duduk Dia dijual bermula RM374,888 So apa dengan korang tentang Kia EV9 GT Line ini Sila komen di bawah Menyesal dulu ke? Beli dulu Tapi aku rasa Nyesal kalau tak beli.